Okay, lepas tu tekan control, tarik. Nampak tak? Okay, cuba tarik tanpa tekan control. Cuba tarik, apa jadi? Distort. Ha? Distort. Ya. Sebab kenapa? Sebab saya baru find out dia adalah auto edges. So bila dia figma ni auto edges program. So bila auto edges, you have to use control to manually or shift an object or drag an object. Drag and frame, sorry. Frame, ah. So tekan control, tarik. Now I have space at my artboard. Boleh? Okay. Next. So bahagian ni kita akan buat. Mana? Saya bila. Bahagian ni. Boleh? Okay. So saya akan buat satu, tengok dulu. Lepas tu baru kita buat. Okay? Okay, first kita akan buat dia punya divider dia, which is yang ni. Nampak tak ni? Kategori dia. Okay. Text. Okay. Bila dah ni, tarik balik kat tengah. Tengok, nampak tak line merah tu dia appear kan? Ini menunjukkan dia dekat center. Kat sini tengok. Itu center. Okay. Lepas tu I akan reduce size dia. Kecil pula. Okay. So align back again. Lepas tu ni I will letak lah. This is upon my creativity. Okay. Ni color saya tukar, saya punya CI color kat logo saya ni. So macam mana saya tukar color dia? Tekan fill, dia buka ni kan? Nampak tak ni? Eyedropper. Kita panggil ni eyedropper. So tekan tu, cuba pilih kat sini. Nampak? Pick color, it means you pick color. Daripada mana pun you will pick color. Okay? Inside your Yeah, inside your artboard, even in your image. no, what I mean, you should be on your page lah. I mean, whatever is in this frame now lah. Yeah, but you